Okay, saya predict boleh main bola bang. Saya nak tengok game. Saya tak expect menang, saya tak expect. Tapi at least main bola. 2-1. Siapa yang akan skor? Pahang 2. Pahang siapa? Ke Endarku. Saya rasa saya nak tengok import lah. Importnya semua memang function tu tak. Function lah. Harapnya function lah. Sebab kalau ikut game melawan Terengganu tu, dia berbeza lah dengan game lawan Kedah kan. Kalau game Kedah tu ada passion lah. Game lawan Terengganu macam kurang passion. Amalan saya Pahang 3, Selangor 1. Untuk malam ni tak banyak lah. Harap boleh kekal momentum macam yang sebelum ni. Boleh menang 2-0 mungkin. To be honest, probably 2-1. 2 being Selangor and 1 being Sri Pahang. Yeah. Position lah. Position saya malam ni pasal tak kena bahas cukup lah. Saya bajet seri je game malam ni. Berapa seri tu? Sama-sama. Saya sebenarnya nak benda ni seri je. Satu-satu. Malam ni mungkin Malik tu Azam 2. Hidago 1. Lagi satu Zatara. Siapa yang akan skor untuk Sri Pahang? Hidago. Manu, Azam atau Malik lah. Okay, saya meramalkan game hari ini memang agak sengit sebenarnya. Tapi nampaknya berpihak pada Selangor. Game pada malam ni saya jangkakan ramalan saya awal-awal seri lah. Sebab kita tengok Selangor punya performance tahun ni, awal-awal musim ni macam agak long lay sikit dan Pahang pun lebih kurang. Saya agak saya mengagakkan game seri lah. Tapi alhamdulillah rezeki untuk Selangor pada malam ni. Selangor berjaya mengutip mata, 3 mata. Saya rasa cukup lah. Sepatutnya tadi 0-0 pasal, tapi tengok ada sikit lah penilaian. At the rate we're going, not high expectations, but if the coach manages to correct the wrongs right now, then I do see potential in the team. I do. We got some good players. Apa rasa untuk akhir season nanti, Sri Pahang akan duduk di kedudukan nombor berapa? Middle, nombor 5 lah. Yang penting. Paling terbaik pun boleh dapat top 5 lah. So, kalau untuk cup macam mana? Bukan untuk dapat cup. Setakat ni tak nampak lagi lah peluang Pahang untuk cup. Terbaik pun mungkin sampai suku akhir boleh lah kot. Top 3 lah insyaAllah lah. Kalau nak kata top tu susah lah. Jadi nanti kan persaingan kuat kan. Kalau top, bagi saya top 4 lah. Top 4 boleh. So dalam cup macam mana? Dalam cup, bagi saya depends. Depends dekat lawan tu. Kalau lawan tu dah masuk kalau mati dah. Memang dah kalau mati dah kan? Haa, kalau mati lah. GDT ataupun yang tim kuat. Tapi kalau ikut situasi sekarang, bagi saya boleh go. Cuma saingan bagi saya dekat GDT dengan Terengganu lah. K-
kalau second punya transfer window tak buat apa-apa, duduk Liga Perdana lah bang season depan. Tapi FAM nak combine Liga kan, 20 team. So selamat lagi lah bang, main lagi lah Liga Super. Itu je lah. Eh? Saya tak rasa FA Cup pun mungkin second round boleh lah kot lepas. Lawan MSN je lepas ni. Dah masuk third round, quarter, tak ada lah bang. Tak boleh beli tiket Bukit Jalil lah bang tahun ni. Itu ayat fan Pahang bang. Fan Pahang punya ayat beli tiket Bukit Jalil tapi tak boleh beli lah. Saya menjangkakan Selangor top 5 lah mungkin boleh. InsyaAllah. Kalau dia perbaiki bahagian serangan dan dengan bahagian defense sikit, saya rasa boleh top 5 lah. Tapi untuk juara macam tak boleh lagi lah. Untuk cup mungkin PLFA kalau Selangor fokus betul-betul boleh lah ke final. Untuk PL Malaysia kita tahu lagi lah proses macam mana kan. Nampak Pahang musim ni ada improve sikit dalam game. Harap boleh pergi jauh lah, jangan memanjang macam season lepas seri je kan. Keadaan Pahang sekarang ni insya Allah lah boleh naik lah terus. Insya Allah lah pusingan kedua boleh naik lah. Mungkin pemain tak serasi lagi. Untuk Piala, adakah Pahang kena pasang ke Piala? Insya Allah. Piala Malaysia ke? FA ke? InsyaAllah akan berada di sekarang ni berada di tangga nombor 7, mungkin nombor 5 jadilah. Okey, Pahang ada masa Pahang akan menang satu kad tak? Tak ada FA Cup bertemu Piala Malaysia. Bagi saya insyaAllah Piala Malaysia lah. Defend ada nampak macam manage lah. Dia nampak macam tak berapa manage. Banyak longgar lah. Macam tak tahu, macam tak ada punca game. Nampak sangat lah bila Billy tak main, nampak ketara lah. Tengah tu memang lost lah. Ni datang stadium lepas 2 tahun bang tak datang stadium. Tapi gameplay macam ni bang, teruk sangat bang. So minta pengurusan Pahang do something lah. Teruk sangat ni. Bang eh. I think the coach needs to do better with his selection and I don't know, it just seems like none of them were really in it and I'm not sure what any of them are doing. Yeah. It's just not great. Maybe don't take out Hidalgo so fast. He's a great player. And put in maybe number 14, Sean. Great player as well. Yeah. Ucapan semoga bermain bersungguh-sungguh malam ni. Dan ucapan kepada player, selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf saya batin. Untuk pemain Pahang, semoga berjaya dalam saingan Liga Super tahun ni. Sama. Sama saja. Pendapatnya sama dengan aku. Untuk season ni harap boleh kekal momentum.
boleh capai impian setiap penyokong lah. Nak tengok Pahang kembali macam seperti dahulu kala lah. Harap season ni adalah manis-manis. Lagipun nak kata lama tak ada, lama juga kan. Tak merasa, mungkin dah 2 tahun tak pergi stadium ni. Harap sekarang pun fan pun dah boleh pergi stadium. Harap diorang boleh bagi komitmen yang lebih lah untuk penyokong-penyokong Pahang. Okay, saya ucapkan kepada semua pemain Selangor selamat Hari Raya dan all the best lah untuk next game dan juga cup. Harap buat yang terbaik. Semoga tahun ni paling-paling pun kita nak satu cup lah. Tak Liga Super, FA lah. Sebab kita kan dia punya trademark kita tahun ni pergi ke Asia kan. So kena juara Piala FA lah. Paling tak pun lah. Raya tu sampai raya Mak Zotin. Kalau raya tu balik kampung, jangan lupa jaga semualah, semua training apa-apa semua. Ingat balik tu bukan boleh menunjukkan yang korang boleh buat macam-macam lah. Kena ada had juga lah. Bagi saya, selamat raya kepada player dan kepada fans semua. Harapan kepada player, jaga makanan, jangan lantak apa makanan raya banyak, rendang dan sebagainya. Kita tahu hak limit juga lah. Kemudian enjoy raya dan kita akan sambung lepas raya. Mainlah dengan sepenuh jiwa, jangan main apa macam tak bersemangat tu. Sebab kita Pahang ni bukannya tim yang kecil, tim yang besar, pernah menjadi juara banyak cup . Dengan persembahan macam ni memang tak padanlah dengan nama Seri Pahang tu. Selamat Hari Raya. Dalam raya tu jaga makan. Yang penting jaga makan. Jangan lebih sangat makan, nanti badan tak fit. You guys are great players. I know it's tough. Keep your head high and keep fighting to the end. It's never over till it's over. Okay, abang. Saya tak, ya kita fan kan. Saya harap benda ni boleh ubahlah. Kita pernah duduk dekat atas. Sekarang dekat bawah, bottom sangat teruk. So saya harap pengurusan do something lah. Untuk player semua, coaching staff, kalau dolar is back, selamat Hari Raya. Raya bang.